Good morning, Levek ule. Good afternoon, so kan ihi. Hey, bike tay kan thak le do. Ka bike tay ka thak jing le do a. Thak ko chungin tay a set thum ka phang man lo. Super bike mo tay a hek le do tan chak chun. So so the okay kan thona ma yin. Ai hi 180-50 Michelin Road 5 ini ya ini. Cara buat ini. Aman tau kok macam. Mani kan hok ha kan suatu jangan kita lawan, bukan ni sel tu ah, jauh cak lu tu ah. Oh, lampang amam nak lo. Yang hajar orang cakap tu kamu. Hey, jangan aku mengkal tu ya. Sku tapi kau info coba. ZN Tire. Ayo kan tak tinggi. Aku kau dah ingat kan? Dis, adis pet ka, ading lama om. Oh, dis pet ka ading zong, ading lama om. Don tamu baik ka. Wallet link lo om yo, mo? Wallet link lo om yo, anjay tua te. Abu tak don ni wallet link zon. Ama masih noi. Mana ini seten ya kan cokahin kualum boxi ya. Hey di lampangi aral mereka. Di lampangi juga pula umve jawa. Amak lu doa aral tante. Bukan tante orang lampangi aral cak. Yang tahu hi nama kan umma masih kan hokak kong asa boxi hey. Aral berkei mo. Hey hi ama kawan hi. IRC. Eh, tadi dah hin arohi umat ini. Kami fayin kau dalam panghi kal saudan tu. Oh, dah hisuan, eh rotation na India. Dah himo, eh injek cuci ni. Tengah hari wahai, tengah rongrong eh injek game juga hello. Kami caca. Có buổi sáng rồi về à anh lệ lệ tối hay cái phải đợi về nuôi mấy nhỉ Sure. Aral dulu tu kan tu lain ni sesiapa hai. Supaya betul ya. Hau hijau, ane embok saya. Ihian han sikit lah ku. Tinku tumpok pok ya tu mo. Nem sia. Wei kadai dah ihian aral dek pok ya. Atau bok sia. Cukan, pengalai. Tahan dah leh, faham ya?
balutok, balutok. เทมอถิงเข้าไปได้ค่ะได้ถิงเข้าได้ค่ะถิงเข้าแล้วคุยคุยคุยบอกไม่ได้กันเล่าเนี่ยอ่ะจีบไม่หรอ เฮียนะทักเจ้าเวต้าให้มานี่เฮียนตีเวต้องเจ้าตัวตีเที่ยวชั่วโม อามาช่วยเป็นเสียงเอ็มโมฮินในเวลาอาชอบไหมมานี่ตัวนั้นไปให้จูมานี่ตีเวลาเสียใบเลยให้จูอับบัวทักบัวทักไปเจ้าแล้วก็มานี่ชวนอืม